Salam sejahtera kepada murid-murid yang tersayang. Apa khabar murid-murid? Saya mendoakan agar murid-murid sekalian dalam keadaan sehat sejahtera. Bersyukur pada Tuhan kerana kita dapat bersama dalam sesi pembelajaran hari ini. Baiklah murid-murid, saya Cikgu Pubalan dari SMK Pulau Keri akan bersama-sama anda untuk mendalami tajuk 8.3 isotop yang merupakan subtopik bab 8 sains tingkatan 4. Murid-murid, sila sediakan buku teks sains tingkatan 4, buku nota dan alat tulis yang sesuai sebelum cikgu meneruskan pembelajaran hari ini. Murid-murid, sila perhatikan dua bola yang ditunjukkan. Apakah persamaan yang dapat murid-murid perhatikan pada kedua-dua bola ini? Ya, kedua-dua bola ini mempunyai saiz yang sama. Sekarang, apakah perbezaan yang dapat murid-murid perhatikan pada kedua-dua bola ini? Ya, bagus. Kedua-dua bola ini berlainan warna. Baiklah, murid-murid. Terdapat tiga standard pembelajaran yang perlu anda kuasai tentang tajuk pembelajaran pada hari ini, iaitu isotop. Pertama, murid-murid dapat menerangkan isotop dengan contoh. Kedua, murid-murid dapat menentukan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon dalam isotop. Yang terakhir, murid-murid dapat berkomunikasi mengenai kegunaan isotop dalam pelbagai bidang. Cikgu berharap murid-murid dapat menguasai standard pembelajaran ini di penghujung pembelajaran pada hari ini. Murid-murid, cikgu harap anda telah mempelajari struktur suatu atom, iaitu semua atom mengandungi tiga subatom, iaitu proton, elektron dan neutron mengikut bilangan tertentu. Terdapat unsur tertentu yang atomnya mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berlainan. Atom-atom ini dikenal sebagai isotop. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan isotop? Isotop ialah atom-atom bagi unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza. Isotop bagi unsur-unsur yang sama mempunyai sifat kimia yang sama tetapi sifat fizik yang berbeza. Mari kita lihat dua contoh isotop. Contoh yang pertama ialah oksigen. Murid-murid telah belajar tentang atom oksigen di pembelajaran sebelum ini. Adakah murid-murid tahu bahawa unsur oksigen mempunyai atom isotop? Ya, terdapat tiga isotop oksigen, iaitu oksigen 16, oksigen 17 dan oksigen 18. Apakah nombor proton bagi atom oksigen? Sila kenal pasti nombor proton oksigen berpandukan jadual berkala dalam buku teks. Ya, bagus. Nombor proton bagi atom oksigen ialah 8. Bagaimana pula dengan nombor nukleon ketiga-tiga isotop oksigen tersebut? Nombor di ujung nama atom menunjukkan nombor nukleon atom tersebut. Maka
nombor nukleon bagi ketiga-tiga isotop atom oksigen tersebut adalah berbeza. Mengapa terdapat perbezaan pada nombor nukleon ketiga-tiga isotop atom oksigen tersebut? Ya, perbezaan tersebut disebabkan oleh bilangan neutron yang berbeza bagi ketiga-tiga isotop atom oksigen tersebut. Apakah cara untuk mengenal pasti bilangan neutron dalam suatu atom? Sila kaitkan bilangan neutron dengan nombor nukleon. Bagus. Nombor nukleon ialah jumlah bilangan proton dan bilangan neutron dalam nukleus suatu atom. Memandangkan bilangan proton bagi ketiga-tiga isotop oksigen adalah sama, iaitu 8, maka bilangan neutron oksigen 16 ialah 8, bilangan neutron oksigen 17 ialah 9 dan bilangan neutron oksigen 18 ialah 10. Contoh yang kedua ialah klorin. Cikgu pasti murid-murid telah mempelajari tentang atom klorin. Adakah murid-murid tahu bahawa klorin mempunyai atom isotop? Ya, terdapat dua isotop klorin, iaitu klorin 35 dan klorin 37. Apakah nombor proton bagi atom klorin? Ya, nombor proton bagi atom klorin ialah 17. Maka bilangan neutron klorin 35 ialah 18 dan bilangan neutron klorin 37 ialah 20. Gambar raja menunjukkan beberapa contoh isotop. Marilah kita sama-sama menentukan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon dalam isotop. Sebelum kita meneruskan tajuk, murid-murid masih ingat lagi maksud nombor nukleon? Ya, nombor nukleon suatu atom ialah jumlah bilangan proton dan neutron di dalam nukleus atom tersebut. Sekarang, kita menentukan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon bagi atom hidrogen dan atom karbon. Contoh pertama ialah hidrogen. Unsur hidrogen mempunyai tiga isotop, iaitu hidrogen 1, hidrogen 2 dan hidrogen 3. Murid-murid, perasan tak? Terdapat nombor pada setiap ujung nama atom. Ya, nombor pada setiap ujung nama atom menunjukkan nombor nukleon atom tersebut. Apakah nombor proton bagi hidrogen? Bagus. Nombor proton hidrogen ialah 1. Maka nombor nukleon hidrogen 1 ialah 1. Oleh kerana nombor nukleon merupakan hasil tambah bilangan proton dan bilangan neutron dalam nukleus atom, maka bilangan proton hidrogen 1 adalah 1, manakala bilangan neutron hidrogen 1 adalah 0. Bilangan proton hidrogen 2 pula adalah 1, manakala bilangan neutron
hidrogen 2 ialah 1. Dan bilangan proton hidrogen 3 adalah 1, manakala bilangan neutron hidrogen 3 adalah 2. Contoh kedua ialah karbon. Unsur karbon mempunyai 3 isotop, iaitu karbon 12, karbon 13 dan karbon 14. Mure-mure, apakah nombor proton bagi karbon? Bagus. Nombor proton karbon ialah 6. Maka bilangan proton karbon 12 adalah 6, manakala bilangan neutron karbon 12 ialah 6. Bilangan proton karbon 13 adalah 6, manakala bilangan neutron karbon 13 ialah 7. Dan bilangan proton karbon 14 adalah 6, manakala bilangan neutron karbon 14 ialah 8. Baiklah, murid-murid. Kedua-dua contoh yang diberikan jelas menunjukkan bahawa bilangan proton bagi isotop suatu atom adalah sentiasa sama, manakala bilangan neutron bagi isotop suatu atom adalah berbeza. Bagi meneruskan pembelajaran hari ini, marilah kita sama-sama menjalankan satu aktiviti untuk menentukan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon dalam isotop. Sila lihat jadual yang ditunjukkan. Terdapat beberapa isotop bagi unsur tertentu yang perlu diisi dengan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon. Sebagai langkah pertama, sila labelkan nombor nukleon bagi setiap isotop yang ditunjukkan. Murid-murid, kita kenal pasti nombor nukleon suatu isotop dengan mudah. Ingat, nombor di ujung nama unsur ialah nombor nukleon. Maka nombor nukleon klorin 35 ialah 35. Nombor nukleon natrium 23 ialah 23. Nombor nukleon natrium 24 ialah 24. Dan nombor nukleon bromin 81 ialah 81. Wow, senangnya melabel nombor nukleon. Sekarang, mari kita kenal pasti bilangan proton bagi isotop yang ditunjukkan. Bagaimana kita hendak kaitkan nombor nukleon dengan bilangan proton? Ya, bagus. Nombor nukleon suatu atom ialah jumlah bilangan proton dan neutron di dalam nukleus atom tersebut. Apakah cara untuk menentukan bilangan proton suatu atom? Ya, nombor nukleon suatu atom tolak bilangan neutron atom tersebut akan menunjukkan bilangan proton dalam suatu atom. Maka bilangan proton klorin 35 ialah 17, iaitu 35 tolak 18. Bagaimana kita menentukan bilangan proton bagi klorin 37, natrium 24 dan bromin 79? Memandangkan bilangan neutron bagi ketiga-tiga isotop tersebut tidak diberi.
Ya, bagus. Unsur yang sama mempunyai bilangan proton yang sama. Maka, bilangan proton klorin 37 sama dengan bilangan proton klorin 35, yaitu 17. Bilangan proton natrium 24 sama dengan bilangan proton natrium 23, yaitu 11. Manakala, bilangan proton bromin 79 pula sama dengan bilangan proton bromin 81, yaitu 35. Kita teruskan dengan penentuan bilangan neutron bagi isotop yang ditunjukkan. Apakah cara untuk menentukan bilangan neutron suatu atom? Ya, bagus. Nombor nukleon suatu atom tolak bilangan proton atom tersebut akan menunjukkan bilangan neutron dalam suatu atom. Maka, bilangan neutron klorin 37 ialah 37 tolak 17, iaitu 20. Bilangan neutron natrium 23 ialah 23 tolak 11, iaitu 12. Bilangan neutron bromin 79 ialah 79 tolak 35, iaitu 44. Manakala bilangan neutron bromin 81 ialah 81 tolak 35, iaitu 46. Seronokkan aktiviti ini? Anda boleh cuba menentukan bilangan proton, bilangan neutron dan nombor nukleon bagi isotop yang lain. Baiklah, murid-murid. Perkembangan teknologi menyebabkan isotop dalam bentuk radioisotop banyak digunakan di sekeliling kita. Radioisotop. Apakah yang dimaksudkan dengan radioisotop? Radioisotop ialah isotop yang tidak stabil memancarkan sinaran radioaktif. Radioisotop yang secara amnya mengeluarkan sinaran yang berbahaya mempunyai kegunaan yang penting jika ia dikendalikan dengan cara yang betul. Radioisotop digunakan dalam bidang perubatan, pertanian, teknologi makanan, perindustrian, penjanaan tenaga elektrik, arkeologi dan geologi. Marilah kita memahami penggunaan radioisotop dalam bidang-bidang yang dinyatakan tadi. Di bidang perubatan, natrium 24 digunakan untuk mengesan penyempitan pembuluh darah atau trombosis. Kobalt 60 digunakan untuk membunuh sel kanser. Iodin 131 digunakan untuk mengesan penyakit pada kelenjar tiroid. Di bidang pertanian, fosforus 32 digunakan untuk mengkaji kadar penyerapan baja oleh tumbuh-tumbuhan. Karbon 14 digunakan untuk mengkaji lintasan karbon dalam proses fotosintesis. Manakala di bidang teknologi pemakanan pula, kobalt 60 digunakan untuk membasmi mikroorganisma
kepada sayur-sayuran. Di bidang perindustrian, americium 241 digunakan untuk mengesan ketebalan kertas yang dihasilkan. Di bidang penjanaan tenaga elektrik, uranium 235 digunakan untuk menjana tenaga elektrik di reaktor nuklear. Manakala di bidang arkeologi dan geologi, karbon 14 digunakan untuk mengkaji usia artifak purba dan menentukan usia batuan. Baiklah, murid-murid, tiba masanya untuk menjawab soalan-soalan yang berikut. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan isotop? Cikgu beri 15 saat untuk menjawab soalan ini. Jawapannya, isotop ialah atom-atom bagi unsur yang sama mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza. Soalan kedua untuk murid-murid, lengkapkan maklumat dalam jadual yang ditunjukkan pada skrin. Cikgu beri 45 saat untuk murid-murid menjawab soalan ini. Baiklah, murid-murid, saya harap murid-murid telah menjawab soalan dengan jayanya. Kita bincangkan jawapannya. Bilangan proton bagi oksigen 16 dan oksigen 17 adalah sama, iaitu 8. Bilangan neutron bagi oksigen 17 ialah 9. Bilangan neutron bagi oksigen 18 ialah 10. Nombor nukleon bagi oksigen 16 ialah 16. Manakala nombor nukleon bagi oksigen 18 ialah 18. Kita teruskan dengan soalan ketiga. Apakah yang dimaksudkan dengan radioisotop? Cikgu beri 15 saat untuk murid-murid menjawab soalan ini. Tahniah, anda berjaya menjawab soalan ini. Jawapannya, radioisotop ialah isotop tidak stabil yang memancarkan sinaran radioaktif. Murid-murid, sila cuba soalan keempat. Nyatakan dua contoh radioisotop yang digunakan dalam bidang perubatan. Cikgu beri 30 saat untuk menjawab soalan ini. Jawapannya ialah kobalt 60, natrium 24 dan iodin 131. Murid-murid, mana-mana dua contoh daripada tiga radioisotop ini diterima sebagai jawapan. Kita teruskan dengan soalan kelima. Lengkapkan maklumat dalam jadual yang ditunjukkan pada skrin. Cikgu beri 1 minit untuk murid-murid menjawab soalan ini. Hebat! Anda telah menjawab soalan ini dengan baik. Jawapannya, fosforus 32 digunakan dalam bidang pertanian. Ia digunakan untuk mengkaji kadar penyerapan baja oleh tumbuhan. Americium 241 digunakan dalam bidang perindustrian.
ia digunakan untuk mengesan ketebalan kertas yang dihasilkan. Uranium 235 digunakan dalam bidang penjanaan tenaga elektrik. Ia digunakan untuk menjana tenaga elektrik di reaktor nuklear. Tahniah, murid-murid. Anda telah berjaya sampai ke penghujung pembelajaran pada hari ini. Marilah kita sama-sama merumuskan tajuk yang dipelajari hari ini seperti berikut. Isotop ialah atom-atom bagi unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza. Radioisotop ialah isotop tidak stabil yang memancarkan sinaran radioaktif. Radioisotop digunakan dalam bidang perubatan, pertanian, teknologi makanan, perindustrian, penjanaan tenaga elektrik, arkeologi dan geologi. Baiklah, murid-murid. Setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid telah memahami tajuk yang diajar pada hari ini iaitu isotop. Semoga murid-murid diberi kekuatan untuk terus cemerlang dan menjadi murid yang berakhlak mulia. Jumpa lagi.